نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari rahimani wa rahimakumullah. Pertamanya, marilah kita banyakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia serta sayang kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dapat hadir di rumah Allah dan menunaikan, diizinkan Allah SWT untuk menunaikan kefarduan kita kepadanya. Seterusnya diberikan kita kelapangan masa, dibuka hati-hati kita untuk duduk barang seketika waktu, berkongsi ilmu di pagi ini, membincangkan tentang ayat-ayat Allah dan hadis-hadis baginda Rasulullah SAW. Dan semoga-moga dengan usaha ini Allah jadikan ia sebagai sebab untuk kita semua meraih keampunan daripada Allah SWT, menjadi hamba yang Allah redha dan dimasukkan kita ke dalam syurganya tanpa dihisab. Amin, Allahumma amin. Baik, insyaAllah kita masih berbincang tentang kitab Riyadhus Salihin. Hari ini kita akan masuk satu bab yang baru, bab yang ke-17, iaitu Bab Wujubul Inqiyad, Bab Wujubil Inqiyad li hukmillah ta'ala wa ma yaquluhu min du'a ila dhalika wa amira bil ma'ruf aw nuhi 'anil munkar. So dalam bab 17 ini ya, iaitu bab fi wujubil inqiyad, bab kewajipan tunduk kepada li hukmillah, kepada hukum Allah, wa ma yaquluhu man du'iya ila dhalik, dan apa yang harus dikatakan jika diseru kepada hukum Allah, wa umiru bil ma'ruf, dan diperintahkan kepada kebaikan, wa nuhiya 'anil munkar, dan juga apabila dilarang daripada kemungkaran. Baik, pengarang memulakan, Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyusun kitab beliau dengan memulakan ayat Al-Quran Al-Karim daripada surah An-Nisa, ayat surah An-Nisa, ayat surah yang ke-4. Jika Al-Quran yang sama, ayat yang ke-65. Al-Quran yang sama, muka surat 88. Baik, firman Allah SWT, saya ulang, surah An-Nisa, surah yang ke-4, surah yang ke-4 An-Nisa, ayat yang ke-65, muka surat 88. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum
thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadait wa yusallimu taslima. Demi Tuhan kau Muhammad, tidaklah mereka beriman sehingga mereka menjadikan engkau sebagai hakim terhadap apa yang mereka perselisihkan. Kemudian mereka tidak merasa di dalam hati mereka suatu keberatan terhadap keputusan yang engkau berikan dan mereka menerimanya dengan sepenuhnya. Baik, daripada ayat ini dan tajuk yang disebutkan oleh pengarang, ya, pengarang meletakkan tadi tajuk bab kewajipan, wajib, ya, kewajipan untuk tunduk kepada hukum Allah. Jadi dalam ayat ini pula pengarang mengatakan Allah membawa firman Allah SWT, iaitu fala warabbika la yu'minun, demi Tuhan kau Muhammad mereka tak beriman. Jadi ini menafikan keimanan, menunjukkan kepada kita sesuatu yang sangat penting, tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah. Ya, Allah kata tidak beriman, mereka tidak dianggap beriman hatta yuhakkimu, sehingga mereka menjadikan kau sebagai hakim, sebagai pembuat keputusan. Kita kena terima daripada Nabi SAW apa yang Nabi tetapkan dalam segala hukum-hukum Allah SWT, ya, dalam urusan agama Allah SWT, sama ada pada sudut akidah maupun pada sudut ibadah, begitu juga muamalah, begitu juga dengan akhlak dan sebagainya. Ini semua kita kena, untuk kita sebagai seorang Muslim, menjadi satu kewajipan kita untuk tunduk kepada Allah SWT. Sebagaimana juga kita semua tahu, ya, mentaati perintah Allah, perintah Rasulullah SAW itu, ketetapan Rasulullah SAW itu adalah sama dengan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab itu ini di antara perkara Allah SWT kata, kalau kita tengok dalam ayat yang sama, surah yang sama, pada ayat yang ke-80, muka surat 91, ayat yang ke-80, muka surat 91, surat An-Nisa, Allah SWT kata, may yuti'ir rasul, sesiapa yang mentaati Rasul, faqad ata Allah, sesungguhnya dia telah mentaati Allah. Ya. Jadi dekat sini bermaksud kalau kita taat dekat Rasul, keputusan Rasul, ya, itu bermaksud kita mentaati Allah SWT. Kita mengikuti perintah Rasul, kita mengikuti sunnah-sunnah Rasul, itu bermaksud kita mentaati Allah SWT. Ini satu perkara yang penting untuk kita semua lihat dalam perkara ini. Ya. Sebab itu pengarang mengatakan satu bab kewajipan untuk kita tunduk kepada hukum Allah SWT, iaitu baginda Rasulullah SAW membawa hukum daripada Allah SWT, membawa ketetapan daripada Allah SWT. Allah juga mengatakan bahawa di dalam surah An-Najm, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya. Jadi ini di antara perkara yang menjadi ketetapan untuk kita bahawa, ya, Allah menafikan keimanan seseorang tersebut apabila Rasulullah SAW membuat sesuatu keputusan, maka hendaklah kita menerima dan mentaatinya. Sebab itu Allah kata lagi, ya, hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum, ya, sehingga mereka, kembali pada surah An-Nisa tadi, ya, ayat yang ke-65 tadi, ya, mereka tidak dianggap beriman sehinggalah mereka menerima keputusan, ketetapan engkau, hukum engkau, ya, wahai Muhammad, fima syajara bainahum, terhadap apa yang mereka perselisihkan. Dalam ayat yang sama, tuan-tuan, dalam surah yang sama, kalau kita tengok muka surat sebelah tu, ayat yang ke-59, Allah beritahukan kepada kita, ya,
ayat yang ke-59 muka surat sebelah kalau Al-Quran ada Al-Quran. Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu atii'ullah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsan ta'wila. Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, taatilah Allah, taatilah Rasul. Jadi ayat ini Allah panggil kita. Dan sebagian ayat kita boleh dengar, ya Yuhannas, wahai manusia. Ya. Tapi dalam ayat ini Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman. Allah panggil orang-orang beriman. Allah nak bagi tahu sesuatu. Apa dia? Ya, ati'ullah, taatilah kamu kepada Allah, wa ati'ur rasul, dan taatilah kamu kepada Rasul. Wa ulil amri minkum. Kenapa dekat perkataan ulil amri ni tak ada perkataan ati'u? Ni satu benda yang saya cuba nak bawa perhatian kita. Okey. So dekat sini Allah SWT memerintahkan kita mentaati Allah, mentaati Rasul. Tetapi perkataan ati'u tidak wujud pada perkataan ulil amri. Para ulama mengatakan bahawa ya, ketaatan kita kepada ulil amri adalah sekiranya mereka mengajak kita kepada mentaati Allah dan Rasul. Tiada ketaatan kepada ulil amri apabila dia mengajak kita kepada kemaksiatan kepada Allah dan Rasul. Ya. Jadi di sini Allah SWT menyebut perkara ini. Dan Allah kata lagi, fa in tanaza'tum fi syai'. Sama juga dalam ayat tadi, ya, ayat 65, ya, Allah kata fi ma syajara bainahum, apa yang mereka perselisihkan. Jadi Allah kata, kalau kamu ada sesuatu perselisihan, kamu berbeza pandangan, apa yang perlu kamu buat? Ya, kita mungkin ada pandangan A, kita mungkin ada pandangan B, kita mungkin ada pandangan C. Ya, berbagai pandangan yang kita dengar atau kita baca. Apa yang perlu kita buat? Allah kata, faruddu ilallahi war rasul. Kembalikan permasalahan kamu itu kepada Allah dan Rasul. Iaitu kembalikan diri kita kepada Al-Quran dan As-Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, sekiranya perkara tersebut diperintahkan oleh Allah, ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, maka kita akan ikuti. Sekiranya perkara tersebut dilarang oleh Allah, dicegah oleh Rasulullah SAW, maka hendaklah kita hindari. Jadi Allah kata lagi, ya, in kuntum tu'minuna billahi war rasul, in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, sekiranya kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat. So Allah nak bagi tahu dekat sini, ini semua satu challenge, satu ujian, mihnah, ya, satu ujian kepada kita semua. nak menguji kita, adakah kita benar-benar beriman. Sebab itu Allah kata, in kuntum tu'minuna billah wal yaumil akhir, sekiranya kamu tu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Jadi kalau kita ada permasalahan, jadi kalau kita ada sesuatu permasalahan dalam apa saja, sama sudut akidah, sama ada sudut ibadah, sama ada sudut muamalah, ataupun sudut daripada sudut akhlak dan sebagainya, selagi mana perkara tersebut dalam urusan agama, maka pertama yang kita perlu buat adalah kembali kepada Allah SWT dan Rasul. Kita kembali merujuk kepada Al-Quran, kita kembali merujuk kepada As-Sunnah Rasulullah SAW. Dan ini sebagai satu ujian untuk kita semua, untuk menguji kita. Sekiranya, kata Allah SWT, in kuntum tu'minuna billah wal yaumil akhir, sekiranya kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Ya. Kemudian Allah kata lagi, zalika khairu wa ahsan ta'wila, itu lebih baik untuk kita. Allah yang mencipta kita, dia tahu apa yang terbaik untuk kita. Ya. Dan sepatutnya pada diri orang beriman, kalau kita lihat pada ayat 65 tadi, setelah Allah kata, Allah nafikan keimanan, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum. Ya.
So tidaklah mereka beriman sehingga mereka menerima keputusan yang telah engkau tetapkan, ya, daripada apa yang mereka perselisihkan. Kemudian Allah kata summa la yajidu fi anfusihim haraja, ya, lalu dalam mereka engkau tak akan dapati pada diri mereka tersebut, dalam hati mereka itu ada sebarang kesempitan untuk menerima apa yang kau katakan, kau putuskan, ya. Kemudian Allah kata mimma qadaita wa yusallimu taslima, daripada yang engkau putuskan tersebut, dan mereka terima dengan selapang-lapangnya, ya. Begitulah Al-Quran mengajar kita, ya, untuk mentaati baginda Rasulullah SAW. Bahkan kalau kita lihat di dalam surah Ali Imran, untuk mengikuti Rasulullah SAW ini, Allah sebut di dalam ayat yang ke-31 surah Ali Imran, muka surat 54. Surah Ali Imran, surah yang ketiga, muka surat 54. So Allah SWT uji kita sekali lagi tentang apa yang diputuskan oleh baginda Rasulullah SAW, ya, apa yang kita kena buat. Allah uji lagi. Allah kata qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah oleh engkau Muhammad, sekiranya kamu mencintai Allah. Jadi para ulama mengatakan bahawa Allah gunakan in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu tu benar-benar mencintai Allah. Mencintai Allah ini adalah salah satu daripada bentuk keimanan, ya. Kita tidak akan dianggap mencintai Allah, kita tidak akan dianggap beriman sehingga kita mencintai Allah dan Rasul. Sehingga Nabi SAW sebut dalam hadis yang lain, ya, tidak beriman seorang kamu sehingga dia mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada apa yang dia cinta pada diri dia sendiri. Dalam riwayat yang lain, tidak beriman seorang kamu sehingga dia mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada ibu ayah dia atau segala apa yang ada di atas muka bumi, ya. Jadi Allah kata in kuntum tuhibbunallah, sekiranya kamu mencintai Allah. Dekat sinilah ujian kita untuk buktikan keimanan kita, ya. Buktikan kecintaan kita kepada Allah SWT. Allah uji, kata para ulama, ayat ini diturunkan kepada golongan-golongan ahlul kitab, ya. Mereka kata mereka mencintai Allah. So Allah kata kalau kamu cinta Allah, fattabi'uni, ikutilah aku, ikutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini di antara ujian kita, ya. Allah uji kita dengan ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita akan bincang sebentar lagi betapa kita ini perlu kepada petunjuk Rasulullah SAW untuk kita faham, untuk kita membawa kita kepada jalan yang lurus. Kemudian Allah kata lagi apa dia? Yuhibbukumullah, kalau kamu ikut Nabi SAW, Allah akan cinta kamu. So itu bermaksud ada balas cinta daripada Allah SWT dengan kita mengikuti petunjuk Nabi SAW, mengikuti ketetapan yang telah ditetapkan oleh baginda Rasulullah SAW. Kemudian Allah kata lagi wa yaghfir lakum dzunubakum, ada plus lagi Allah berikan, bonus. Bukan sekadar Allah balas cinta kita, bahkan Allah kata akan diampunkan dosa-dosa untuk kamu. Dan kita tak tahu betapa banyak dosa-dosa kita akan terampun disebabkan kita mengikuti petunjuk Rasulullah SAW. Saya bawa contoh misal, katakan, ya, bila kita dapat tahu daripada kita, bila kita belajar, kita datang kuliah, kita dengar bahawa baginda Rasulullah SAW mengangkat takbir, ya, mengangkat tangan ketika takbir. Takbir sama ada takbir itu ihram atau takbir itu intiqal, ya, perubahan dalam setiap kali pergerakan.
Baginda SAW mengangkat tangan, kata Ibnu Umar, mengangkat tangan dengan tapak tangannya menghadap ke arah kiblat, dan tapak tangan disebut diangkat separas bahu. Maka kita angkat, sebab kita dah belajar, kita cuba mengikuti baginda SAW, kita cuba mentaati perintah Allah SWT untuk mengikuti Rasulullah SAW. Dan bagi kita semua tahu bahawa Rasulullah SAW itulah adalah petunjuk bagi kita untuk kita ikuti. Kemudian kita angkat, kita pun tak tahu betapa banyak dosa-dosa yang digugurkan daripada perbuatan kita tersebut dalam solat. Subhanallah, ini satu perkara yang besar. Kembali tadi tuan-tuan, puan-puan rahimani wa rahimakumullah, kita diperintahkan untuk kembali kepada Allah, kembali kepada Rasul jika kita berselisih pendapat. Semua orang ada pendapat yang masing-masing, tapi namun kalau kita ada perselisihan tersebut, kita kena kembalikan kepada Allah dan Rasul. Kenapa? Kita lihat tuan-tuan, saya nak ajak kita lihat di dalam surah Syura, surah yang ke-42, pada ayat yang ke-52, Al-Quran yang sama, muka surat 489. Saya ulang, surah Syura, surah yang ke-42, ayat yang ke-52, muka surat 489. Apa kata Allah? Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kita perhatikan ayat ini, Allah kata apa? Wa kadzalika, demikianlah Muhammad, auhayna ilaika ruhan min amrina, kami telah mewahyukan kepada engkau Muhammad ruh. Apa itu ruh tuan-tuan? Al-Quran. Kenapa Allah sifatkan Al-Quran sebagai ruh? Ya, so para ulama mengatakan bahawa kenapa Al-Quran ini disifatkan sebagai ruh? Ruh ini, ya, dengan tubuh, kalau ada sesuatu tubuh tersebut mempunyai ruh, bermaksud tubuh tersebut dan ruh tersebut mempunyai kehidupan. Jika ada satu tubuh tanpa ruh, ini dipanggil apa? Bangkai, jenazah, mayat. Jadi sebab itulah Allah umpamakan Al-Quran ini sebagai ruh. Allah sifatkan Al-Quran sebagai ruh, menunjukkan betapa kita perlukan Al-Quran. Seseorang yang tidak ada Al-Quran, dia ibarat jenazah yang berkeliaran dalam atas muka bumi. Ya. Dan Allah kata lagi, ma kunta tadil mal kitab walal iman. Kita perhatikan ayat ini. Sebelum Al-Quran diturunkan kepada engkau Muhammad, engkau tak tahu apa itu kitab, engkau tak tahu apa itu iman. Tuan-tuan, kalau baginda Rasulullah SAW sebelum diturunkan wahyu, Allah kata, ya, Allah sebut dalam Al-Quran, Muhammad SAW itu tidak tahu apa itu kitab, apa itu iman, sebelum diberikan kepada dia Al-Quran. Bagaimana kita boleh mendabik dada mengatakan bahawa kita tahu tentang keimanan, sedangkan pada kita tak ada Al-Quran? Kita tak pelajari Al-Quran? Tidak mungkin. Rasulullah SAW sendiri pun tak tahu tentang iman tanpa wahyu daripada Allah SWT. Ya. Jadi sebab itulah kalau kita tengok agama-agama yang lain, atau dipanggil sebagai agama kafir, agama musyrik, ya, yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, bila mereka tak ada panduan Al-Quran, ya, bagaimana mereka tahu tentang keimanan? Akhirnya mereka beriman dengan benda yang salah.
Saya bawa contoh tuan-tuan. Satu benda yang masyhur dalam masyarakat kita. Ini satu contoh. Kita semua tahu bahawa banyak maklumat sampai kepada kita bila dikatakan kepada dikhabarkan kepada kita iblis tu asalnya dia malaikat. Nama dia Azazil. Dia seorang yang alim, wara, abid. Itulah yang mungkin tuan-tuan pernah dengar sebelum ini. Tapi kalau kita kembali kepada rujuk kepada Al-Quran, adakah benar kalau kita mempercayai bahawa iblis adalah makhluk Allah? Kita mempercayai iblis itu daripada kalangan malaikat? Benarkah dia, apatah lagi dikatakan dia sebagai ketua malaikat? Ya, benarkah fakta tersebut? Ya, sebab ini semua perkara termasuk dalam hal-hal ghaib. Allah kata alladzina yu'minuna bil ghaib, mereka yang beriman dengan kepada perkara ghaib. Namun terkadang kita lupa bahawa Allah SWT juga berfirman di dalam surah tentang perkara ghaib ini, di dalam surah Al-An'am ayat yang ke-59, wa 'indahu mafatihul ghaib. Di sisi Allah lah kunci-kunci perkara-perkara ghaib. La ya'lamuha, tak ada siapa tahu perkara ghaib ni illahu, kecuali dia. Ya, kalau kita rujuk di dalam surah, kita kembali nanti ke surah Az-Zukhruf ini sebentar lagi. Kita tengok sekejap, saya tunjukkan fakta tersebut daripada firman Allah SWT dalam surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi, surah yang ke-18, ayat yang ke-50. Surah ke-18. Benarkah dikatakan bahawa iblis itu dia daripada kalangan malaikat dan nama dia Azazil? Okey, kita tengok sekejap. Muka surat 299, surah Al-Quran, surah yang ke-18, surah Al-Kahfi. Untuk kita betulkan fakta tersebut, untuk dibuktikan fakta tersebut benar menepati Al-Quran, yang wajib kita taati, yang wajib kita terima, atau sebagaimana. Ayat yang ke-50, muka surat 299. So Allah SWT kata, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Ketika kami kata kepada para malaikat, kami berkata kepada para malaikat, bersujudlah kamu kepada Adam. Fasajadu, lalu mereka semua bersujud, illa, kecuali iblis. Kecuali iblis. Kana minal jin, dia adalah daripada golongan jin. Tang mana pula dia malaikat ni tuan-tuan? Allah kata dia daripada golongan jin. Jadi dekat sini bagaimana kita beriman tuan-tuan? Ini di antara macam kita perbincangkan tadi. Ya. So kita takkan dapat tak akan memahami tentang iman. Kita tak akan tahu apa itu iman, ya, kalau kita tak ada Al-Quran Karim. Begitulah baginda Rasulullah SAW. Kalau Rasulullah SAW tak tahu apa itu, bagaimana nak beriman tanpa Al-Quran, lebih teruk lagi, lebih dahsyat lagi pada diri kita kalau kita tak tahu, ya, kita tak ada Al-Quran untuk kita beriman. Kemudian kembali pada surah Az-Zukhruf yang kita bincang tadi, ya. So Allah kata, surah Az-Zukhruf tadi saya sebut surah 42 ayat yang ke-52 yang kita bincangkan, untuk kita faham kenapa kita perlu kembali kepada Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Ya, Allah kata, walakin, akan tetapi Muhammad, ja'alnahu, kami jadikan Al-Quran itu sebagai nura, cahaya. Tuan-tuan, Allah SWT sebut dalam banyak ayat bahawa manusia ini tanpa Al-Quran mereka berada di dalam zulumat. Allah kata di antaranya dalam surah Ibrahim ayat yang pertama, Allah kata alif lam ra, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minaz zulumati ilan nur biidzni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allah kata
Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas, kitab yang kami turunkan kepada engkau Muhammad untuk engkau mengeluarkan manusia minaz zulumat, di dalam daripada kegelapan. Apa tu zulumat, tuan-tuan? Ya, kalau kita rujuk tafsiran-tafsiran, zulumat yang dimaksudkan dalam ayat-ayat yang dalam Al-Quran yang menerangkan perkataan zulumat, pertama erti dia syirik. So Allah akan keluarkan mereka daripada syirik. Apakah lawan kepada syirik? Tauhid. So kalau kita tak tauhid, kita syirik. Wal'iyadzubillah. Kalau kita tauhid, kalau kita tauhid, kita bebas daripada kesyirikan. Itu yang pertama, itu arti zulumat. Yang kedua, kafir. Yang ketiga adalah nifaq. Itu arti zulumat. Yang keempat, sesat. Manusia dalam kegelapan. Sebab itu dalam Al-Quran sebut, diterjemahkan dengan kegelapan. Kegelapan apa? Kegelapan syirik. Kegelapan apa? Kekafiran. Kegelapan apa? Kemunafikan. Kegelapan apa? Kegelapan sesat. Kegelapan apa? Kejahilan. 5 tafsiran tentang zulumat. Ya. Sebab itu Allah kata, walakin, akan tetapi Allah jadikan, ja'alnahu nuran, Allah jadikan Al-Quran itu sebagai cahaya. Dan dengan Al-Quran itu Allah janji, nahdi bihi man nasya'u min ibadina, dengan Al-Quran itu kami akan hidayahkan. Allah akan beri hidayah. Ada Al-Quran, ada hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah beri jaminan. Dan Allah kata, man nasya'u min ibadina, sesiapa yang kami kehendaki. Ya, Allah yang memilih hamba-hambanya. Pada pagi ini alhamdulillah kita dipilih untuk mendengar ayat Allah. Ini satu benda yang besar. Mungkin pada hati, pada diri kita ini perkara yang kecil, buang masa mungkin sebagian orang. Ya, tak. Ini pilihan Tuhan. Allah pilih daripada kalangan hamba dia untuk mendengar kalam dia di awal pagi. Ya. So Allah pilih. So kembali pada kita bincang, wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina, demikianlah kami telah mewahyukan kepada engkau Muhammad ruh, yakni Al-Quranul Karim, dengan perintah kami. Ma kunta tadri mal kitab wal iman, yang sebelum Al-Quran itu diturunkan kepada engkau Muhammad, engkau tak tahu apa itu kitab, apa itu iman. Nahdi man nasya'u min ibadina, dan kami akan hidayahkan. Dengan Al-Quran itu kami akan hidayahkan kepada sesiapa yang kami kehendaki daripada kalangan hamba kami. Dan Allah kata, tengok ayat ni, wa innaka, sesungguhnya engkau Muhammad, latahdi ila siratin mustaqim, benar-benar menunjukkan kepada jalan yang lurus. Sebab itulah pengarang mengatakan tadi, ya, bahawa wajib kita tunduk kepada hukum Allah SWT, ketetapan Allah SWT. Wajib kita tunduk kepada perintah petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, supaya kita melakukan amar ma'ruf, mengajak manusia kepada Al-Quran dan Sunnah, wa yanhauna 'anil munkar, dan menjauhkan mereka daripada apa yang Allah larang, apa yang Rasulullah SAW perintah untuk kita jauhi. Begitu juga tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah. Allah kata, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Kita yakin bahawa baginda Rasulullah SAW itu akan menunjukkan kita, baginda lah akan menunjukkan kita kepada jalan yang lurus. Sebagaimana yang kita minta saban hari, minimum 17 kali sehari, kita kata dekat Allah, ihdinas siratal mustaqim, hidayahkanlah kami jalan yang lurus. Ya. Jadi kalau kita tak pelajari apa petunjuk Rasul, maka mana mungkin kita akan dapat jalan, tahu jalan yang lurus tersebut. Saya ajak kita kepada satu surah lagi, iaitu surah Al-Ma'idah, surah yang ke-5 ayat yang ke-16. Surah Al-Ma'idah, muka surat 110.
Muka surat 110, surah yang keempat, surah yang kelima, minta maaf, surah yang kelima, ayat yang ke-16. So Allah kata, yahdi man nasha' min ibadi, yahdi man nasha' yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Perhatikan ayat ini baik-baik. So Allah kata yahdi bihi Allah. Cuba faham ayat ni. Allah kata apa? Dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah. Betul? Perhatikan baik-baik. Dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah. Setiap hari kita kata dekat Allah, ihdinas siratal mustaqim. Kita minta, ya Allah hidayahkanlah kami jalan yang lurus. Allah kata yahdi bihillah. Dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah. Ini bermaksud apa? Tanpa Al-Quran, seseorang itu tidak akan dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So Allah kata melalui Al-Quran itu, dengan cara kita memberi pemerhatian kepada Al-Quran, Allah akan beri hidayah. Sebab itu kalau kita tengok di dalam hari ini, kita ada YouTube, kita ada berbagai channel, ya. Antara channel yang bagus kalau kita tengok adalah The Way to Islam. Kita boleh tengok bagaimana orang-orang kafir, bagaimana mana pelosok dunia, bagaimana mereka menerima Islam. Asalnya mereka kafir, ya. Sebab mereka mula membaca Al-Quran, cuba memahami Al-Quran, akhirnya mereka mendapat hidayah daripada Allah SWT. Saya bawakan satu kes yang berlaku di Pulau Pinang. Benda ini berlaku dalam 5 atau 6 tahun lalu, ya. Seorang perempuan Cina, remaja, berumur 15 tahun ketika tu, ya, yang mana dia buat gereja dia, pastor dia atau padri dia perintahkan buat satu grup, study group di kalangan remaja untuk mencari kelemahan-kelemahan untuk menjatuhkan Islam melalui Al-Quran. Dengan niat dia nak jatuhkan Al-Quran, nak jatuhkan Islam, nak mencari kelemahan, itu niat dia, ya. Kemudian dia buat grup tu tak tahu berapa orang, tapi dia salah seorang daripada dalam grup tersebut, ya. Cari sehari demi sehari, demi sehari, ya, dia telah mendapat hidayah daripada Allah SWT. Sehingga setahun selepas kajian, dia tidak mendapati kesalahan, kesilapan, kekurangan. Akhirnya dia kata dia mendapat kebenaran. Cahaya hidayah Allah SWT dicampakkan kepada dia. Pada hujung tahun tersebut, pada umur dia 16 tahun, dia kata dia nak masuk Islam. Tetapi dalam undang-undang kita, kan, bawah 18 tahun tak boleh tukar agama melainkan dengan izin ibu ayah. Akhirnya pada umur dia 18 tahun, tepat umur dia 18 tahun, satu hari dia isytihar dia sebagai seorang Muslim. Poin saya, tuan-tuan, ya, kalau kita lihat dekat sini, dia datang kepada Al-Quran. Pertamanya dia datang kepada Al-Quran dengan niat yang buruk, ya, dengan tujuan yang buruk. Namun Allah tetap beri hidayah kepada dia untuk menerima Islam. Hari ini dia seorang Muslim. Mungkin sekarang umur dia dah 21, 22 mungkin. Sekarang dia masih berdakwah, ya. Dia menjadi pendakwah pula, mengajak manusia kepada Islam. Tonton, bayangkan, asal orang kafir,
Ini yang berlaku dalam negara. Kalau tuan-tuan baca dekat luar negara, begitu banyak. Tuan-tuan boleh tengok dekat orang-orang di Australia, orang-orang di Kanada, orang-orang di Amerika, orang-orang di England. Ya. Bagaimana mereka dengan Al-Quran ini, Allah akan beri hidayah. Tuan-tuan, kalau orang kafir dengan niat yang buruk itu pun Allah akan beri hidayah. Mustahil kita sebagai seorang mukmin, orang yang mengakui beriman, kita seorang Muslim, kita yang mengakui baginda Allah sebagai Tuhan, Muhammad SAW sebagai Rasul yang terakhir, dan kita memberikan pemerhatian kepada Al-Quran Karim, Allah tak beri hidayah. Tak mungkin. Ya, sebab Allah kata yahdi bihillah, dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah manittaba'a, tetapi dengan syarat. Allah kata sesiapa yang ikut petunjuk Al-Quran itu. Sekarang kerja kita lah ikut petunjuk Al-Quran. Bila Allah kata tadi yang kita bincangkan dalam yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi tadi, ya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum. Ya, tidak beriman, ya, tidak beriman, mereka tidaklah beriman sehinggalah mereka mengambil ketetapan keputusan yang telah kau putuskan. Ya, jadi dekat sini kerja kita lah ikut apa yang baginda perintahkan, ikut petunjuk Rasulullah SAW. Itu kerja kita, terima dan ikut. Sebagaimana kita semua tahu, kan, apa yang kita perlu buat bila datang perintah Allah dan Rasul, kita akan kata, orang beriman akan kata sami'na wa ata'na, kami dengar, kami taat. Berbeza kata Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang lain, Nabi sebut seperti mana golongan Yahudi, Allah sebut dia dalam Al-Quran, apabila diajak mereka kepada Allah dan Rasul, mereka kata sami'na wa asayna, kami dengar, kami lawan. Ini berbeza. So Allah kata dalam ayat ini, yahdi bihillah, dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah manittaba'a, siapa-siapa yang ikut ridwanahu. Ya, sesiapa yang ikut ridwanahu, jalan keridaan Allah SWT. Tuan-tuan, bagaimana kita nak tahu sesuatu itu Allah redha? Kalau kita tanpa Al-Quran, kalau kita tanpa As-Sunnah Rasulullah SAW, ya, bagaimana kita tahu? Sebab itu tuan-tuan, kadang-kadang kalau tuan-tuan tengok, especially orang lelaki lah, saya pun tertanya-tanya. Saya tak tahu tuan-tuan tertanya-tanya atau tidak. Tuan-tuan boleh tengok kadang orang dia lepas takbir intiqal tu, ketika dia iktidal, dia buat sami'allah, dia angkat tangan macam ni, sami'allahu liman hamidah. So kenapa dia buat macam ni? Petunjuk Rasulullah SAW macam ni, tapi kenapa dia buat macam ni? Satu kemungkinan, kalau kita tanyakan dia, mungkin dia akan kata, ya, saya rasa Allah suka ni. Baik, macam mana kamu tahu Allah suka tu? Itu Allah redha. Macam mana kamu tahu perkara tu Allah redha? Daripada mana kamu tahu? Saya rasalah. Tuan-tuan, agama ni, Islam ni bukan pakai rasa-rasa. Ya, Islam ni agama wahyu, bukan saya rasa. Kalau pakai rasa-rasa, kita ada 50 orang dekat sini, semua ada 50 rasa. Macam mana? Apa akan jadi agama ni? Ya, Tok Imam rasa macam ni, Tok Bilal rasa macam ni, Tok Siak rasa macam ni. Ya, sebab itu Allah kata, bila kamu berbeza pendapat, kembali kepada Allah dan Rasul. Dan sepatutnya untuk orang beriman, ya, kita tengok sekejap tuan-tuan satu ayat ni dalam surah Al-Ahzab. Kejap lagi kita kembali pada surah Al-Maidah ni. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33.
Ya, ayat ni penting untuk kita lihat. Ayat yang ke-36, muka surat 423. Muka surat 423. Saya ulang, surah Al-Ahzab surah yang ke-33 ayat yang ke-36, muka surat 423. Siapa kata Allah? Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu rasuluhu amran ay yakun lahumul khiyarah min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Salah kata, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, tak sepatutnya seorang yang beriman, lelaki ataupun perempuan, tak sepatutnya, kata Allah, idza qadallahu rasuluhu amran, apabila Allah dah tetapkan sesuatu, Rasul dah tetapkan sesuatu, ayyakun lahumul khiyarah min amrihim, mereka mempunyai pilihan yang lain dalam urusan agama mereka, tak sepatutnya. Dan Allah menganggap itu adalah perkara yang menderhakai Allah dan Rasul. Sebab itu Allah kata, wa may ya'sillaha wa rasulah, sesiapa yang menderhakai Allah dan Rasul, faqad dhalla dhalalan mubina, sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang nyata. Sebab tu saya katakan tadi, tuan-tuan, macam mana kita nak tahu Allah redha? Kalau kita semua pakai rasa-rasa masing-masing kita, ya, dalam masjid ni pun dah ada 50 orang, kan? Dalam Malaysia ni berapa ramai orang, semua pakai rasa-rasa. Apa akan jadi agama ni? Ya, agama yang ada pada kita, agama kekal sebegitu rupa, Allah akan pelihara, itu pasti. Tapi agama yang ada pada kita, yang kita amalkan, yang kita yakini, so Allah pesan dekat sini, tak sepatutnya orang beriman buat macam tu. Kita kembali kepada surah Al-Ma'idah tadi, surah yang ke-5 ayat yang ke-16 tadi. Allah kata, yahdi bihillah, dengan Al-Quran itu Allah akan beri hidayah, man ittaba'a ridwanahu, sesiapa yang ikut jalan keridhaan Allah SWT. So apa yang kita kena buat? Kita kena belajar, tak apa, perlahan-perlahan, tak ada masalah, sikit-sikit, tapi kerja kita lah belajar dan ikut. Subulas salam, jalan keselamatan. Macam mana kita tahu jalan yang kita ikut tu selamat, tuan-tuan? Tuan-tuan, saya just nak tanya, ada tak dekat atas muka bumi ni satu orang akan cakap kat kita, tuan-tuan, saya sesat? Ada tak? Satu orang, saya sesat, ikut saya. Ada tak? Takkan wujud ni. Semua orang akan kata, tuan-tuan saya benar, tuan-tuan saya betul. Tapi kita yang macam ni, apa yang kita nak buat? Siapa yang kita nak ikut? Sebab itu Allah bagikan kita panduan, ya, apa yang perlu kita ikuti. So ikuti petunjuk Al-Quran Al-Karim, ya, ikuti petunjuk Rasulullah SAW, untuk kita tahu jalan keredaan Tuhan. Ini Allah redha, ya. Kemudian kita tahu ini jalan yang selamat untuk kita di dunia dan di akhirat. Di dunia selamat daripada kesyirikan, di dunia diselamatkan daripada kekafiran, di dunia diselamatkan kita daripada sifat kemunafikan, di dunia kita selamat daripada kesesatan, di dunia kita selamat daripada kejahilan. So Allah jamin kat sini, ya, Allah beri jaminan dekat kita, ya. Kemudian Allah kata, wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur biizni. Saya sebut juga tadi tentang arti zulumat tadi, apa dia? Syirik, kafir, nifaq, sesat, jahil. 5. So Allah sebut dalam ayat ini, dengan Al-Quran itu Allah akan keluarkan mereka daripada zulumat tadi, daripada kesyirikan tadi, daripada kekafiran tadi. Tapi kalau mereka ikut,
Mereka terima tanpa ada sebarang keraguan. Tak sepatutnya kita syak kepada yang menurunkan Al-Quran. Tak sepatutnya kita ada ragu kepada pembawa Al-Quran itu kepada kita, iaitu Rasulullah SAW. Tak sepatutnya. Ya. Sebab tu Allah kata lagi, ya. Wa yahdihim, dengan Al-Quran itu juga Allah akan hidayahkan kepada mereka ila siratim mustaqim. Perhatikan tuan-tuan, janji Tuhan kepada kita, ya, janji Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Dengan Al-Quran itu Allah janji Allah akan berikan hidayah kepada jalan yang lurus. Jadi setelah kita memahami ini tuan-tuan, ya, tak sepatutnya bagi seorang beriman, macam disebutkan tadi, ya, apabila kita diputuskan oleh Allah sesuatu perkara dalam urusan agama, diputuskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya, dalam satu urusan agama, perkara agama, walaupun yang kita anggap benda itu kecil. Sebab Rasulullah pernah tegur, kan, ya, walaupun benda tu sekadar perkara yang remeh mungkin pada mata kita. Ini di antara perkara yang sebagai umat Islam, sebagai orang yang inginkan keredaan, mencari keredaan Tuhan, yang meminta kepada Allah SWT saban hari petunjuk kepada jalan yang lurus, kita kena tahu apa stand kita, ya, apa mauqif kita, apa pendirian kita dalam beragama, bagaimana kita nak beragama, ya. Agama Islam sebagaimana saya katakan tadi bukan agama ikut-ikutan, tapi Islam juga bukan agama akalan-akalan, saya rasa, bukan. Tapi Islam adalah agama wahyu, ya. Sebab itulah pengarang kata tadi wajib, ya, babun fi wujubil inqiyad, ya, bab, ya, tunduk, wajib, kewajipan tunduk kepada ketetapan Tuhan, apa yang Allah telah tetapkan untuk kita, apa yang Allah telah wajibkan ke atas kita, ya, untuk mengikuti petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin cukup sekadar itu dulu insya-Allah. Wallahu taala alam. Kalau ada soalan insya-Allah. Ada tuan-tuan? Tak ada, ya. InsyaAllah mungkin cukup sekadar itu. Semoga bermanfaat. Kita jumpa lagi akan datang insyaAllah. Wallahu ta'ala a'lam. Untuk majlis kita tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila liqa'ikum insyaAllah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.